Agree. Hey, Allah no do. Tak lawan dia ni. Tak, aku nak kalah dia ni. Hey, apa guna bag ni, tak cik. Bukan, nak pergi. Nak pergi ni. Nyawa aku dekat tolak, dekat ambil. Hey, papak lah dia ni. Power tu. Oh, you mau lawan ke? Ha? You... Oh, nyawa aku tolak tadi. Eh, tadi tu benda apa, eh? Cerita, Fit. Bapaklah, didik. Eh, nyawa aku tolak yang tu je ke? Power tu. Oh, anjing, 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 anjing. Apa tu? Woof, woof. Dapatlah, woof, woof. Woof, woof. Anjing tu, depan tu, aku malah keluar ni. Sure, aku mati. Anjing. Oh, ya Allah, berapa tu? Eh, aku dah takut ni. Dia potong pala aku. Dia potong pala aku. Aku nyawa aku turun. Pundek yang perempuan. Nyawa aku bapak banyak gila tu. Payah ni, payah. Frust lah main benda ni. Dah ada bonfire lah, saya selamat sikit. Oh, got confident nak lawan dalam ni. Woi, lancar ini lah. Oh, oh, tak lah. Tak jadi. Laka. Eh, aku buat. Oh, ambil kau nyawa turun. Impact. Oop, tak kena. At this point now, Shoki knew that he truly fucked up. Oop, Allah. Allah, mati lagi kali ke...